Saya pakai kereta mewah. Saya mau tanya, apa hukumnya kalau saya pakai minyak yang ada subsidi? Oke, assalamualaikum. Nama saya Hamidi. Hamidi Zulkarni. Ya, saya ada soalan. Soalan saya orang kaya. Saya banyak betul duit, tak Ustaz. Tapi saya pakai kereta mewah. Saya mau tanya, apa hukumnya kalau saya pakai minyak yang ada subsidi premium lagi itu? Ada hukum-hukum lain gak Ustaz? Saya mau tanya ini, Ustaz kena jawab. Ustaz pun pakai kereta mewah kan? Pakai kereta minyak subsidi juga kan? Nah, jawab sama-sama. Terima kasih kepada yang bertanya. Agak susah untuk menjawab persoalan ini kerana persoalan subsidi kepada petrol ini secara umum diberikan kepada sesiapa saja. Kecualilah subsidi minyak untuk nelayan. Itu kalau digunakan oleh kita untuk pakaikan kepada kereta, sudah pasti jelas kesalahan tersebut. Namun kita ingin memberi pandangan bagi orang yang memiliki kemampuan, memiliki lebih rezeki daripada orang lain, eloklah kalau tidak digunakan subsidi ini. Sebagaimana kaedah zakat, walaupun zakat fitrah ditetapkan RM7 di negara kita secara umum di negeri, tetapi bagi orang yang mungkin makan beras perang, makan beras basmati ataupun makan roti tiap-tiap hari, dia mungkinlah boleh memberikan zakat berbeza sikit daripada jumlah orang lain yang membayar RM7 ni. Jadi kepada yang memakai kereta mewah, duit pun banyak, apa kata kalau kita tidak mengambil kesempatan daripada subsidi yang telah diberikan oleh pihak pemerintah kepada orang-orang yang memerlukan. Wallahualam. Lawak Tak Lawa musim kedua mulai 11 Jun, Khamis 9 malam di Astro Warna dan Astro Go.